apa yang saya nak pesan, video ni hanyalah video perkongsian sahaja semata-mata. Kalau anda suka video ni, ada ilmu di dalam dia, saya halalkan ilmunya, ambillah. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat semua video untuk pemasangan aircon telah pun berjaya saya hasilkan. Cuma dalam episod kedua terakhir tu ada sedikit problem, iaitu saya tak buat proses vacuum dengan sempurna. Tetapi saya dah explain kan sebab saya ada masalah dekat situ. So untuk episod terakhir ni anda boleh tonton untuk kerja-kerja finishing lah. Seperti saya pasang dia punya cover, saya pasang dia punya outdoor dekat bahagian belakang tu, dia punya screw apa-apa, sebenarnya kerja-kerja finishing lah. So alhamdulillah. So untuk episod terakhir ni, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang sudi menonton video ni. Ribuan terima kasih juga kepada yang mengecam saya. Okay, yang mengecam tu saya anggap benda yang positif. Yang baik saya ambil, yang buruk pun saya ambil. Cuma apa yang saya nak pesan, video ni hanyalah video perkongsian sahaja semata-mata. Kalau anda suka video ni, ada ilmu di dalam dia, saya halalkan ilmunya, ambillah. Tetapi kalau ada video yang ada benda yang tak bagus dalam video ni, maafkan saya sebab saya pun manusia biasa juga. Walaupun walaupun saya ada berpengalaman dalam bidang ni, mungkin ada orang yang lebih expert daripada saya. Tapi sekadar perkongsian, insyaAllah selepas-selepas ni saya akan sharekan lagi banyak video tentang installation ataupun selenggara aircon disebabkan. So, mohon maaf eh. Mohon maaf sikit. Sebab apa, saya punya bolt and nut habis pula. Tak perasan. Tapi saya nak selesaikan juga kerja ni. Sebab sekarang jam dah pukul, dekat pukul 6. So, jadinya saya nak habiskan juga kerja ni. So, jadinya saya gantikan pakai wall plug je dulu. Okay, asalkan dia berikat lah, senang cakap. Okay, settle sebahagian sini. So, untuk pipe air buang, saya punya perancangan akan masuk dalam casing juga. Sambung pipe air buang, masuk ke sini, terus buang ke sana. So, untuk cover ni saya tutup lah terlebih dahulu lah. Sebab masa dah jadi, finishing dia tinggal dekat ni lah. So, bahagian atas tu saya akan pasang lagi casing untuk tutup habis dia punya, apa orang cakap, dia punya pipe, saluran pipe apa semua. Tapi kalau anda dapat lihat dekat sini, boleh ambil video dari sini bro. Okay, kalau anda dapat lihat di sini, macam inilah kedudukan aircon yang saya cadangkan untuk pasang di sini. Sambungan dia apa-apa semua, nampak? Okay, okay. So, tak adalah susah sangat. Walaupun piping dia duduk di sebelah sana, cuma masalah dia semasa nak maintenance. Saya akui benda tu, tetapi untuk saya, dia tidak menjadi masalah pada saya sebab aircon ni rendah saja. Okay, jom kita pergi ke bahagian indoor unit pula. Okay, jom. Alright, so bahagian indoor unit memang dah on lagi tadi. Okay, so kalau ada temperature sekarang ni, memang kita boleh rasa lah dia punya sejuk. Kalau kita boleh nampak dekat cooling coil ni pun, memang dia dah berpeluh lah dekat sini. So sekarang ni, saya nak pasang dia punya bahagian cover dia.
Terima kasih kerana sudi menonton video DIY yang sedang saya hasilkan ni. So, kalau anda nak tahu maklumat lanjut tentang diri saya, nak tahu nombor telefon ke, nak tahu alamat ke apa semua, anda boleh layari www.hairulviku.com. So, dekat dalam ni anda boleh tengok ada beberapa pilihan button yang ada. Nak tahu profil syarikat, kliklah profil syarikat. Tapi kalau nak support saya alat ganti, anda boleh tekan button alat ganti. So, ada lagi, kalau nak panduan DIY ada, nak tengok Vikul produk ada, nak tengok saya punya pusat latihan training kita ada, dan akhir sekali iaitu VFarm, nak tahu apa tentang VFarm, anda boleh klik button VFarm. So, tanda sokongan, layari www.hairulvikul.com. Selamat menonton. VFarm ni, resort ni sebenarnya dia dah nak malam dah. Okay, saya buka sini. Kalau anda dapat lihat kat sini, sebenarnya ada banyak lagi chalet yang bilik yang kita belum buat lagi pemasangan aircon. So, ini belum pasang lagi. Yang nombor 3 belum lagi. So, di bahagian atas sana, okay, untuk bahagian hostel yang tengah renovation, di bahagian sana pun ada lebih kurang dalam 5 unit punya cadangan. 5 unit. So, total keseluruhan tempat ni akan menggunakan lebih kurang dalam berbelas unit penyaman udara lah. So, jadinya kalau video kali ni kurang bagus, insyaAllah saya akan buat video yang lain lagi untuk anda pelajari lagi. Alright, so akhir kata daripada saya, mohon maaf sekiranya video ni puan cakap mengganggu ataupun ada yang orang tak senang apa semua. Sekali lagi saya cakap, video ni hanyalah video perkongsian ilmu saya. Kalau bagus, ambil. So, satu lagi pesanan saya, apa tahu, siapa-siapa yang berminat nak dapatkan baju DIY yang saya pakai ni, anda boleh dapatkan dekat hairulviku.com ataupun di laman web ataupun di Shopee, Hairulviku spare part boleh dapatkan kat sana. So, akhir kata saya, nak jimat apa, kita DIY je. Assalamualaikum, bye bye. Okay, so dah tontonlah video yang saya hasilkan tu. So sekarang ni saya tengah buat satu program, iaitu program pengiklanan dan juga sponsor, sponsorship. So jadinya mana-mana founder, mana-mana yang mereka yang ada produk nak saya promotkan dalam video-video yang saya buat seperti tadi, anda bolehlah hubungi saya, contact di number telefon di bawah ni. Okay, insyaAllah sekarang kita tengah buat promotion. Nak tahu maklumat lanjut, contact di nombor di bawah ni. Alright.